gabungkan, iaitu daripada Jijah Jangok Kosmetik. Kita ada ni serum daripada Jijah Jangok. Serum memang sangat super buat skin kita sangat sangat putih, cantik dan sekata. Adalah serum terbaru daripada produk Kensin. So you all, kalau you all nak tengok macam mana it looks ni, so jom kita tutorial untuk this looks. Hi you all, so untuk tutorial kali ini kita akan gabungkan beberapa produk yang sangat istimewa daripada Jijah Jangok. So untuk yang pertama ni, kita akan gunakan serum red ginseng daripada Jijah Jangok yang membuatkan skin kita akan lebih sekata dan membuatkan skin kita lebih nampak halus, putih, bersih dan makeup pun lagi tahan lama you all. Selepas kita applykan dan kita bagi tepuk-tepuk untuk gebu, korang boleh tengok dekat sini yang mana skin Kim menjadi sangat gebu dan putih bersih. Okey, step kita yang seterusnya, kita akan gunakan color corrector. So dekat sini color corrector yang Kim gunakan adalah daripada brand ataupun jenama Flormar Cosmetic. Okey, pada korang yang tak dapat brand ni, korang jangan susah hati. Korang boleh dapatkan produk-produk seperti Next Cosmetic ataupun MAC. Sebab dekat sini color dia, tekstur dia adalah sama saja bagi mana-mana brand. Dan seterusnya, inilah masa yang kita tunggu-tunggu. Kita gunakan kosmetik daripada Jijah Jangok lagi, iaitu foundation kecil-kecil cili padi. Okey, seterusnya kita akan campurkan red ginseng serum dengan foundation tersebut agar pemakaian kita lebih mudah dan senang untuk kita nak blendkan foundation tersebut. Caranya dengan campurkan 1 atau 2 titik serum tersebut ke foundation dan kita applykan menggunakan berus yang seperti Kim gunakan, iaitu berus concealer. So you all tengok, memang sangat-sangat meriah lah foundation ni. Dia kecil je tapi pemakaian cukup lama bila kita nak pakai, sebab dia sangat-sangatlah coverage. Dan kita blendkan menggunakan beauty sponge yang ada ataupun beauty blender, ikut korang punya suka. Dekat sini Kim tengah blendingkan ke semua foundation tersebut, yang mana korang boleh nampak dekat sini foundation yang kecil-kecil cili padi macam yang Kim cakap tu, sebab kita guna sedikit saja tetapi mampu coverage untuk satu muka dan sangat-sangatlah cantik. Ditambah lagi dengan kita punya serum red ginseng daripada Jijah Jangok. So Jijah Jangok, korang jangan lupa untuk dapatkan produk tersebut. Okey, seterusnya Kim akan gunakan contour palette, iaitu contour palette daripada jenama Flormar Cosmetic. Contour yang sama dekat color corrector yang pertama Kim guna. Okay, dekat sini step dia adalah kita gunakan flat brush dan kita bina satu garisan dan kita blendingkan menghala ke atas untuk dapatkan shading atau contouring yang cantik dan membuatkan muka kita nampak runcing. Selepas kita konturkan kita punya muka, dan seterusnya Kim akan bagi highlight pula. Highlight Kim gunakan produk daripada MAYBELLINE Cosmetic. Okey, sebab concealer ni memang one of my favorite kosmetik juga. Okey, kita applykan pada bahagian-bahagian bawah mata, belah hidung, dahi dan juga dahaku.
dah selesai pun kita blendingkan kita punya highlight. So seterusnya kita akan buildkan pula kita punya contouring pada bahagian hidung. Okey, Kim dekat sini memang akan buat contouring pada bahagian hidung selepas kita blendingkan kita punya highlighting. Okey, dekat sini produk yang sama juga kita guna, dan juga berus kita gunakan berus concealer daripada Wardah Cosmetic. Okey, seterusnya kita akan applykan blusher pula, sebab Kim sebelum kita setkan kita punya foundation, Kim akan applykan highlight dan juga blusher pada bahagian-bahagian tertentu seperti bahagian pipi ataupun bahagian bawah mata untuk dapat efek yang lebih cantik dan sempurna. Itu untuk Kim lah, tak tahu pula untuk korang. Okey, untuk setkan kita punya foundation, Kim lebih suka menggunakan compact powder daripada REVLON Photoready. Okey, yang REVLON Photoready ni memang sangat-sangat superb bagi Kim, sebab Kim memang sangat suka dia punya tekstur, sangat halus dan membuatkan kita punya makeup lebih nampak cantik dan sekata macam kita punya original skin. So, kita applykan pada bahagian bawah mata ataupun T-zone area untuk kod yang 010, iaitu lagi cerah ataupun warna pada light color. Okey, untuk step yang seterusnya kita akan gunakan REVLON Photoready untuk kod yang 020. Yang this one Kim akan applykan pada bahagian-bahagian contouring kita, iaitu untuk color-color yang gelap. Tetapi selepas kita dah applykan dekat bahagian-bahagian tepi, yang kita campurkan pada bahagian-bahagian yang T-zone area. Dan dekat sini korang boleh tengok Kim akan applykan loose powder yang color dia sedikit hijau untuk kita punya baking. Okey, selepas kita baking, kita akan applykan pula kita punya eyeshadow base, yang mana eyeshadow base ni Kim dapatkan dekat Sungai Wang. Harga dia memang sangatlah murah, tetapi dia punya hasil sangatlah berbaloi. Kita menggunakan berus, applykan begitu saja pada bahagian kelopak mata kita yours. Seterusnya kita akan gunakan kod terbaru, iaitu eyeshadow daripada Kensin Kim ni. So kita akan applykan menggunakan berus, dan untuk kod ni kita namakan dia punya kod adalah kod tuaran. Okey, kita applykan saja menggunakan berus dengan warna coklat-coklat keemasan, membuatkan mata kita lagi nampak wow. Okey, sekarang kita akan membuatkan eyeshadow tersebut nampak lagi halus dan nampak lagi kemas serta tak ada nampak garisan. Apa yang perlu kita buat adalah blending dan blending yours. Itu adalah satu kunci untuk mendapatkan eyeshadow kita yang sangat cantik dan super kebabum. Untuk part yang seterusnya, apabila kita nak membuatkan satu mata tu dia nampak lebih ada kelopak, nampak lebih ada soket, kita applykan untuk color yang lagi dark coklat pada bahagian hujung mata ataupun hujung kelopak mata kita. Okey, untuk part yang seterusnya kita ambilkan sedikit kita punya highlighter. Ini all kena tahu highlighter by Kensin Kim, itu highlighter my own brand sendiri, dan kita letak pada bahagian tengah untuk mendapatkan impak mata ni lebih keluar pada bahagian tengah tersebut. Dan jangan lupa kita blend dan blend lagi yours. Untuk
untuk part yang seterusnya ni adalah untuk memudahkan kita, bagi kita punya cover eyeshadow kita mana yang terkeluar lebih, kita applykan sedikit eyeshadow yang colour vanilla ataupun colour-colour yang putih, tetapi yang jenis matte tau, untuk dapat hasil yang lebih cantik. Okey, dan seterusnya kita ambil eyeshadow yang colour merah, kita applykan di bahagian bawah mata kita, iaitu bawah kita punya waterline, bukan bahagian dalam tu. Applykan saja dan kita blendingkan untuk dapatkan impact yang lebih cantik. Okey, seterusnya kita ambilkan eyeliner pensel yang color silver. Yang this one kita gunakan brand daripada Essence untuk nampakkan kita punya biji mata kita yang dekat dalam tu dia lebih terkeluar dan ataupun terbeliak. Okey, all kita applykan sebelah menyebelah, dan jangan lupa hasil yang nak cantik, nak lagi menonjol, kenalah blendkan supaya nampak lebih halus dan sekata. Ini adalah part untuk kita nampakkan gelapnya bahagian dalam mata kita. Okey, atau kita panggil inner line tu kita letakkan color yang color hitam ataupun kita gunakan eyeliner hitam. Okey, selepas tu barulah Kim drawkan untuk wing eyeliner seperti yang dalam video tersebut you all. So, cuba jangan sampai tercucuk mata. Sebagai backing tadi, okey, kita removekan pada bahagian bawah mata, tulang hidung, dekat dahi dan juga dekat pipi serta dekat dagu kita. Selepas tu kita beralih kepada kita punya bulu mata. So kita meletakkan bulu mata dekat sini untuk dapatkan impact yang sangat cantik. So kita tengok apa hasil. Kat sini Kim gunakan pengepit bulu mata untuk memudahkan Kim capai dekat part-part yang lebih susah. Selepas tu Kim akan lukiskan kening. So pada korang yang tak tahu macam mana lukis kening, pada Kim lebih suka melukis kening pada bahagian hujung dahulu, dan kalau boleh mulakanlah pada bahagian yang korang tak biasa. Okey, sebab apa kita akan buatkan pada bahagian yang tak biasa, supaya korang boleh mudah untuk mengejar pada bahagian yang sebelah lagi. Itu adalah salah satu kunci macam mana Kim buatkan kening customer ataupun Kim punya kening sendiri. Selepas kita drawkan dia punya frame, barulah kita fill in kan untuk bahagian dalam dia. Untuk yang seterusnya pada bahagian kening kita, kalau kita nak nampak smooth tu, kita ambilkan satu berus seperti yang Kim guna, tak terlalu besar, dia seperti blending brush. Okey, berus biasa saja sintetik, dan itu kita blendingkan pada bahagian depan kening kita untuk nampakkan kita punya kening tu lebih cantik. Okey, dan kita akan drawkan untuk shading pada bahagian hidung. So dekat sini produk untuk bahagian hidung Kim gunakan daripada Benefit, iaitu Hula. Dan juga hula yang sama tu kita applykan untuk bahagian shading bagi ke seluruh wajah, dan Kim buat seperti dalam video. Selepas kita applykan shading, kita akan letakkan pula blusher. Okey, dekat sini blusher yang Kim guna adalah dua jenis color. Okey, satu dia lebih kepada peach merah macam itu. Okey, dan satu lagi Kim akan guna, dia adalah color pink, soft pink. Untuk yang color terang Kim applykan pada bahagian luar
Okey, pada bahagian pipi yang dekat atas, dan untuk bahagian dalam Kim letakkan warna soft pink tu untuk nampakkan impact dia, impact yang lebih nampak seperti blusher hujan panas. Kita akan drawkan kita punya lip liner, applykan lip liner, dan selepas tu kita akan guna lipstick. Dekat sini kita menggunakan produk lipstick daripada Wardah you all. So, okay, Wardah lipstick ni memang sangat bagus bagi Kim dan senang untuk kita bawa ke mana-mana. Pada korang kalau nak dapatkan produk Wardah ni, korang bolehlah pergi ke Watson dekat Suria Sabah bagi yang duduk dekat Kota Kinabalu. Dan yang terakhir, kita akan applykan produk daripada Kenshin Kim, iaitu produk kita sendiri pada bahagian bawah mata kita untuk dapatkan impact yang lebih cantik, pipi kita yang lebih menonjol dan nampak lebih gebu serta skin yang sangat berkilat. Tapi taklah over sangat you all. Okey, dan akhir sekali kita akan fixkan kita punya wajah, keseluruhan wajah kita akan fixing spray. So this one fixing spray Kim gunakan daripada Kyoda. So terima kasih kepada you all yang sudi menonton video daripada Kenshin Kim.